Disebabkan Adia tak datang kan? Nombor 5. Boleh beritahu saya tak awak buat apa? Ha? Tengah buat apa tu? Cuba baca satu. Membaca cat dengan sebutan yang jelas. Okey. Cikgu dah paparkan pada kampung ini.
dinding, kalau kamu nak rujuk, kamu boleh bangun. Okey, kalau kamu nak tak apa ni ragu-ragu tentang jawapan kamu, silakan bangun dan rujuk pada jangan lupa tu. Boleh? Awak ambil topi apa? Topi kuning apa soalan ni? Topi kuning apa soalan ni? Tidak terjemah dalam cerita jenis cikgu dah. Awak pilih topi apa? Dah siap? Sampah? Sarap. Lagi saya tu tak dengar. Ini jawab.
Okey, apa dia awak kena buat sekarang ni? Buat gerakan. Macam mana awak nak buat tu? Pakai tangan ke pakai tu? Pakai tangan boleh tak? Okey, jadi apa yang awak nampak? Banjir yang melanda. Saya cikgu rasa awak kena pakai tangan, tak boleh gerakkan macam tu. Rumah tu awak kena betulkan, Madik. Ombak besar ni, ombak besar kat sini. Ini. Okey, apa dia cakap situ? Banjir. Apa dia pada tanah tu? Pasir tu ke mana? Biru. Lama-lama dia makin banyak ke makin sikit? Banyak. Tak, maksudnya yang kat tanah tu, kamu tanggalkan ni, pokok ni, kalau pokok tak ada, pasir tu macam mana bila kamu ada ombak besar? Dia senang pergi. Dia pergi ke mana? Ke sini kan? Sini. Dia sebenarnya dia akan ke sini. Dia ombak ni kan, dia akan tarik pasir ni macam ni. Tu ni. Dia kena sikit kan. Kalau tak ada pokok tu, ombak tu datang, dia akan tarik ni. Cik kita sini. Pasir tu akan turun ke mana? Ke mana ni? Lama-lama, air ke? Pasir ni banyak? Air kan? Banyak. Okey, jadi tengok teruskan kesan dia apa. Tak ada lego, tak ada lego. Jadi ni kat sini? Dia tanah runtuh, banjir. Banjir tanah runtuh, kenapa? Sebab tak ada pokok, tumbuhan. Betul? Betul. Kat mana pokok patut yang ada? Di tepi sini. Tepi sungai? Thank you.
aku. Apa yang awak tengah buat ni? Buat poster. Buat poster. Okay, kumpulan ni buat poster juga eh. Pilih buat poster eh. Poster apa? Poster apa? Buat poster apa? Bina ayat berdasarkan apa? Berdasarkan kita semula. Berdasarkan gambar eh? Gambar apa? Meminta semula. Dalam ayat tu kena ada apa? Ada kata hubung. Kata hubung, pencahayaan, keterangan. Kumpulan ni buat apa pula? Menulis. Bina lima ayat yang mengandungi kata hubung, pencahayaan, keterangan berdasarkan gambar. Boleh bagi satu, boleh bacakan saya satu? Boleh. Kita perlu mengagumkan supaya tidak membuang sampah merata-rata tempat di kawasan tempat pembuangan. Apa kata hubung ni? Ya? Apa kata hubung yang ada dalam tu? Good job.